Hello, Assalamualaikum semua. Okay, hari ni kita nak tunjuk lagi macam mana kita nak selesaikan soalan yang berkaitan dengan pecahan kompaun dalam bentuk algebra. Okay, alright. So, bila jumpa soalan macam ni, macam biasa, kita kena darabkan untuk samakan apa? Untuk samakan denominator kita ataupun penyebut dia. Jadi, kita akan tukar kepada 2, X tambahkan dengan 5, tolakkan dengan 13, kita perkan dengan X tambah 5. Okay, alright. So, kat sini, saya tukarkan pada sebelah, bahagikan dengan 2 in the bracket, X tolakkan dengan 3, campurkan dengan 3, kita perkan dengan X tolak 3. So dekat sini kita akan dapat 2X tambahkan dengan 10, tolakkan dengan 13, kita perkan dengan X tambah 5. So bila kita tukarkan bahagi kepada darab, kita kena flip ataupun kita tukarkan nilai penyebut di bawah naik ke atas. Okay, yang atas kita turunkan ke bawah. So, kita akan dapat 2X tolakkan dengan 6. Kenapa dapat 6? Okay, 2 darab X, kita akan dapat 2X ini. Okay, 2 darabkan dengan negatif 3, kita akan dapat negatif 6. Alright, and then kita campurkan dengan 3. Okay, so kita selesaikan kat sini. 2X campurkan dengan berapa? Okay, kita betulkan kat sini sikit. Kita akan dapat nilai kita adalah negatif. Alright, negatif 3. Sebab kita tolak. Okay. Alright. So now kita perkan dengan X tambah 5. So darabkan dengan X tolak 3. Kita perkan dengan 2X. Okay. Negatif 6 campur 3. Negatif 3. Okay. Bila kita tengokkan kita punya jalan kerja ni, kita boleh matikan nilai ini dengan ini. Sebab sama. Jadi jawapan kita adalah X tolak 3. Kita perkan dengan X tambah 5. Siap. Okay. Alright. Satu lagi soalan. Okay. Contoh yang seterusnya kita boleh buat. InsyaAllah. Okay. Macam mana kita nak buat kalau soalan kita dibagi macam ni? Okay. So, dia bagi kita adalah X kuasa 3. Tolakkan dengan Y kuasa 3. Perkan dengan X kuasa 2. Okay. Dengan Y kuasa 2. Bahagikan dengan X kuasa 2, tolakkan dengan Y kuasa 2, perkan dengan X kuasa 2, Y kuasa 2. Okey. So, kita tukar je darab. So, yang bawah akan naik atas. Okey, kita perkan dengan X kuasa 2, tolakkan dengan Y kuasa 2. Yang ini kita akan dapat, salin saja yang dulu, okey? Y kuasa 3, kita perkan dengan X kuasa 2, Y kuasa 2. Jadi yang ini kita boleh selesaikan, kita boleh matikan. Maka kita akan dapat jawapan kat sini adalah X kuasa 3 tolak ya. Okey, sekejap. Okey, kita tolakkan dengan Y kuasa 3, kita perkan dengan X kuasa 2, tolakkan dengan Y kuasa 2. Okey, macam mana kita nak selesaikan? Okey, kita buka. Okey, so kita akan dapat kat sini, kita keluarkan X tolak Y in the bracket. Okey, kat sini kita buat as X kuasa 2, campurkan dengan XY. Okey, campurkan dengan Y kuasa 2. Okey, kita perkan dengan X kuasa 2. Okey, ataupun kita boleh buka X tolak Y dengan X campur Y. Okey, so kita boleh matikan yang ni. Matikan. Jadi jawapan akhir kita adalah X kuasa 2 campurkan dengan XY, campurkan dengan Y kuasa 2. Kita perkan dengan X tambah Y. Siap. Okey, sampai sini je dulu video untuk hari ini. Jangan lupa subscribe YouTube channel Teacher. InsyaAllah akan upload banyak lagi video berkenaan dengan topik matematik insyaAllah. Assalamualaikum semua.